Tina. Tina nak beranak tu. Hari Jumaat 25 bulan. Sangat gelisah. Tok kaki dia tu ekor tak kata. Napuk tok kaki. Mati ni awak bising. Ini bising. Oh. Anak beranak anak sulung. Memang dah sakit. Oh, ketubang pecah tu. Biasa ketubang pecah dia dah lama. Dia lama duduk dalam lemah. Kalau ketubang pecah, tengah-tengah keluar wah. Ha, keluar kepala. Boleh lagi on nafas. Eh, boleh aku tolak ambil. Kau tolak. Seko je ke? Usah bapak. Tak ada dah ke seka juga. Tak ada dah kan bapak takut dengan aku kembar. Tina. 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 Ha kata dah betul apa belah gigi apa? Macam anak kambing apa sampai anak lembu. Kali baru ni petua kata kalau ekor belah kiri anak tina. Ha. Jadi kita tengok anak betul ke anak tina. Ha petua, petua nak pakai boleh pakai. Ekor dia sebelah kiri. Ha belah kiri gini ah ha, ekor dia. Ha sebelah kiri. Jadi kita tengok anak. Anak putih lepu, baka caroli. Carolis.
Nih. Nih. Sekejap. Nak tengok anakmu ni. Jatah ke tina. Oh, tina sungguh. Tina sungguh mu ni. Oh, tina mu ni. Oh, nih. Oh. Tina. Betul. Oh. Pagoh mu tina tau. Sikit tepi. Beranak. Oh ni kita nak ni. Ibu gini kita nak. Ibu kuat semangat. Tahu tau. Duduk dalam berung senyap je. Sedar-sedar beranak. Mu boleh boleh jadi contoh. Contoh kepada ibu-ibu hok nak beranak. Dok bising. Istighfar. Nah. Neh. Oh, kena buka tali Allah, tali sipu. Nah, oh. Oh, Allah. Ibu penyayang gini kita nak ha, tengok ha. Oh, belah anak jilat anak ha. Oh, ibu penyayang gini. Ah, bagus Tina. Ibu macam mu ni nak penyayang. Ha, jilat anak. Bersih bulu. Oh, jilat. Anak mu putih. Putih comel tau. Oh, jilat-jilat. Eh? Dia habis lendir-lendir tu. Oh, tekuk pendek. Tubuh panjang. Susumu tu tau. Susu. Susu banyak eh. Susu banyak. Jilat biar ke. Jilat lah. Bersih tu. Oh. Biar gagah. Oh, nak nyusu dah tu. Jelel-jelel itu. Jelel-jelel itu. Anak sulung. Anak sulung. Mak anak sulung. Mak boleh anak sulung. Hai. Ni nama Safia. Nama Safia. Safia. Pia, Pia. Kenali. Safia apa? Bunga, bunga, bunga. Jangan lupa like, share dan subscribe. Bye. Jumpa di video akan datang.